Assalamualaikum guys. Hari ni kita nak makan popia pisang letops. Letops kau. Okay, ni saya dapat daripada kira dekat taman rumah saya juga. Dia seorang cikgu. So sambil-sambil tengah PKPB ni, dia menjual ni popia pisang letops. Dia ada berapa? 3 pilihan. Yang ni Oreo atas dia. Lepas tu yang ni Nutella. Lepas tu yang ni cheese. Nampak tak? Putih sangat. Okay, so dalam dia pisang lah, of course, sebab nama dia popia pisang letops. Letops. So kita rasa letops tak? Okay. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Amin. Kita rasa cheese dulu. Eh, terangnya, terangnya. Ha, nampak tak? Okay, bismillahirrahmanirrahim. Nak tahu tak rasa dia macam mana? Sebabkan dalam dia pisang, pisang dia nombor satu manis, sedap. Memang boleh jadi orang kata manisan lah kan, popia pisang. Sedap. Lepas tu atas ni cheese. Sedap. Sedap combination. Nutella pula. Dapat pula makan panas-panas ni. Kamera tak fokus. Tak apalah. Saya akan stop. Ni lagi satu. Oh, takut tabuh. Oreo. Nampak? Buat makan petang ni. Layan. Sedap kan bila dapat pisang yang manis. Thank you.
Habis rasa semua. So, ni makan je. Who doesn't love chocolate? Wih, kenyang. Sebab popia, eh? Ni saya tinggal satu, so korang boleh tengok puas-puas. Okay. Apa-apa, saya akan letakkan description kat bawah, nombor telefon, and nama, nama dia yang buat ni, Encik Qamel. So nombor telefon dia saya akan letak di description. So untuk apa-apa pertanyaan, boleh call dia, boleh order dengan dia. So apa sekarang ni yang saya nak mention, dia ada tiga rasa, tiga jenis rasa Oreo, alhamdulillah, Nutella dengan cheese. So kalau korang nak beli satu-satu rasa pun boleh,
ada berapa, ada beberapa lah dalam dalam satu kotak tu. Lepas tu dia boleh jadikan satu kotak tu dalam tu mix 10 ke 8 ke mix dalam tu banyak rasa kan. Boleh mixkan tiga-tiga rasa. Ha, macam itulah. Okay. So, apa-apa pun. Yum. Sedap. Buat makan petang, makan papan panas kan. So, popia pisang letops. Letops sangat. Letops. Letop. Okay. So, kita jumpa lagi di lain video. Jangan lupa like, subscribe, share. Apa-apa comments. Okay, tu je. Hari ni kita makan manisan. Wow. Okay, bye. Assalamualaikum.